Dejando que no perdí. Engaging the enemy. Enemy down. Cover me. Reloading. The airdrop is coming. Sáng cửa kính. Con nó engaging the enemy. Enemy down. Ayo dah dekat kritik ke? Ah ya. Ya, saya nampak. Ya, guys. Saya nampak 3 orang tadi. Engaging the enemy. Enemy down. Enemy vehicles. Kepala aku orang. Engaging the enemy. Enemy down. Serang lagi, baju merah, baju merah, baju merah. Tadi ni. Air. Enemy eliminated. Lagi, sotang lagi. Last guy. Last guy. Nombor 4, bantu. Bantu ayah. Ini.
Dah mati, dah mati, dah mati lah. Member tu dah putus lah. Go, go, zone, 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 zone. Dia cover dah tadi guna ni, spotter. Engaging the enemy. Enemy down. Cover me. Bodoh lah, ish. Kita di kedai apa ni? Kita di kedai. Apa nombor 4 tu? Ada orang, dua orang. Ada dua orang, oh, ada dua orang ya, jaga-jaga. Ah, tu ya, kat depan ya. Dalam rumah ya, dalam rumah. Ada anjing ya, depan anjing. Engaging the enemy. Cover, cover, cover. Bunuh anjing, bunuh anjing. Enemy down. Enemy eliminated. Ada seorang, ada seorang, ada seorang. Ada seorang. Bawa bawa bawa. Jadi bawa bawa. Bawa bawa. Satu lagi atas bukit, satu lagi atas bukit. Max masuk zone, Max masuk, masuk zone dulu, Max masuk zone. Apa dia? Mantap ya, mantap, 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 mantap. Healing dulu, healing, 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 healing. Saya ada apa ya? Ada dua ya, ada dua kanan lagi. Tentang tak Max, depan ya, depan. Kabar ayah, kabar ayah, kabar ayah. Kabar ayah. Last guy, last guy, last guy depan ayah tu. Okay, last guy, last guy. Aku buat dia ni. Tentang, tentang.